18,000 peluang pekerjaan ditawarkan sepanjang Karnival Kejaya Jamin Kerja Keluarga Malaysia yang berlangsung di Mersing, Johor Bahru dan Pontian. Sambutan menggalakkan diterima melibatkan golongan yang sedang mencari pekerjaan serta majikan. Kita lihat berbanding dengan tahun lepas. Kalau tahun lepas, pada masa yang sama kita telah jumlah yang telah hilang pekerja lebih 1,000 dan setakat hari ini hanya 400 lebih. Ini menunjukkan majikan dah mula menerima pekerja-pekerja dan ini satu keadaan yang cukup baik dan saya yakin kita akan berjaya. Beliau ditemui selepas perasmian Karnival Kejaya Jamin Kerja Keluarga Malaysia di Pontian yang disempurnakan Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob. Antara perkhidmatan pekerjaan yang ditawarkan kepada pencari kerja ialah bantuan pendaftaran portal pekerjaan negara My Future Jobs, sesi kaunseling berkerjaya, bantuan penyediaan resume dan sesi temuduga secara terbuka bersama majikan. Mudahlah. Berbandingkan dengan sekarang musim COVID, kita nak pergi dapat interview daripada tempat-tempat kilang-kilang memang payah. So memang baguslah ada. Ya, betul. Okay, pada pendapat saya, Karnival Kejaya ini bagus sebab dia bagi peluang kepada semua fresh grad untuk datang untuk cari peluang kerja. And sekarang orang kata cari kerja itu susah, tapi kerajaan dah bagi satu kemudahan platform yang mana sudah selepas orang habis belajar boleh cari kerja di sini. Okay, Karnival Kejaya ni bagi saya bagus untuk macam yang betul-betul yang nak cari kerja selepas isu-isu COVID ni sekarang. Baguslah dia punya banyak peluang juga, banyak pilihan.